checkpoint 3. Okey, sekarang kita dah kita dah tengok penyu. Checkpoint kedua, sekarang kita akan ke checkpoint ketiga. Doakan kita orang dapat apa yang kita orang target. Okey. Kita pantas tengok kiri kanan belakang depan sebab dia macam RPKL. Dia macam RPKL lalu dan pergi. Tak pernah tengok apa tu. Ya. Alright. Siapa-siapa yang nak turun boleh get ready. Kita akan tuju kat sini dan buat akan parking kat sebelah sana. Ya, air dia rasa. Syak ni sihat lah. Hari ni lah. Sini ada satu gayung. Gayung ni kita gili-gili lah untuk kumpulan kita saja, jangan bagi ke orang lain. Lepas tu dah tu kita naik lah, kita pergi lunch. Alright. Okay. Alright. Nanti saya tunjuk tempat tu kat mana. Apa kedai apa? Boleh tanyakan jaket anda. Berarti akan habis ni. Tapi ada yang tak mandi lagi. Biasa air mata ayak. Air mata ayak. Nanti kita bagi dia mandi ya. Jauh sikit lah. Oh ya lah, malas lah nak mandi-mandi. Tolong mandi. Di sini ada mandi kita. Tukang mandi, tukang bobot. Ada orang gian lah. Ada orang gian. Habis tak duduk tak? Jangan. Ni pun dah beku Mandi je. Tu je lah. Akhirnya. Patah buka. Oh, dah jauh. Pergilah ke sana. Loading. Itu loading itu tu arus tarik. Tapi memang kalau kita lambat ni arus akan tarik lah. Okey, kita makan dulu. Makan. Nanti sambung. Sambung lagi. Sini korang akan turun kat sini nanti. Okey? Ui, lawa baik. Lawa kulit dia. Mana? Kak, kenapa makan macam tu kak? So kalau sini lah ada Tiga orang stranger ke? tu warung Pak Jokong. Sedap sebab situ ada. Oh, tunduk. Oh, okey. Datang masuk ke. Dah jumpa syurga kau? Apa bang? Ha? Dia syurga dunia. Syurga kita ada juga syurga. Kat sini banyak korang dan ada ikan banyak ke ah. Ikan warna-warni. Kat sini saya nak pesan kalau nak berenang pergi ke arah sana. Kaki hati-hati lah. Sebab korang situ tinggi dan bawah sana ada landak laut. Takut terpijak. Dia pergi kat situ dia lebih Bawah macam mana tahu? Yelah, dari tadi dia tolong ikatkan sini. Tolong masuk bawah kan. Aduh, ada di fikir. Aku tak ada abang. Alamak. Cepat.
ribut. Cepatlah. Aku tahan record lama ni. Lagu Thailand pula ni. Buat apa? Ha? Buatlah, cepatlah. Oh, tu. Baik. Agak. Alah. Sini. What's up, baby? Hi. What's up? Okey lah. Sabar jap. Sabar jap. Cepat. Tapi bodoh. Ketiga. Apa ini bodoh? Yang nak bagikan makan apa? Jangan orang tu. Aku pegang ni je. Dia sedap. What are you? Roti terapung. Dia belajar. Okey tak? Hui. Kan ada sini yang datang. Belanja lagi. Ikan tak tengok rupa roti. Aku rasa ikan tu pensel lah main ni. InsyaAllah tak. Ikan tu dekat laut Sebab dia ni. hitam. Atau cari lah Japanese pisang keluar. Weh jadi bagus. Betul dia keluar. Jadi masuk air. Ni betul-betul masuk air. Dia masuk air. Itu. Apa? Ini belakang. Agak lembut kan? Agak lembut. Habis. Seorang. Kanan. Ya Ustaz. Tak boleh. Buat ni. Dia masuk pulau besar. Ni bawa ambil. Potong batu. Ya, batu dia batu. KK mai. Teluk KK. Okay, sini boleh nak rehat-rehat, nak main tepi pantai, nak ambil gambar atas batu-batu tu boleh. Kalau siapa-siapa nak tengok ikan Nemo. Oh, TikTok ke kan? Okay, siapa-siapa yang nak tengok ikan Nemo, yang sarang warna-warni kat sebelah batu sana. Kat belakang. Belakang batu. Bukan kat belakang batu, kat kawasan batu tu. Bukan tu, kat kawasan batu tu. Ikan Nemo macam-macam kat belakang. Bukannya dekat bukan okey kat sini. Kalau rasa nak snorkeling lagi, nak tengok koral-koral, boleh ke kat kawasan tu, tapi situ cetek belum ada. Ada lanak laut macam biasa. Dan selamat menikmati last point kita. Kalau rasa nak beli-beli pun ada lagi makanan jual dekat sana. Kelompok-kelompok roti ada. Okey, habis dah. Saya sudah habis ride. Kita drop korang kat pantai, pergi jaga pagi. Itu sahaja. Sekian, terima kasih.
ya, Beb. Sekali. Sekali. Aisyah, jangan ragu-ragu dengan cintai. Aisyah tu cari film lamanya dekat dalam pantai. Aduh, Aisyah. Aisyah dah jumpa. Dia jumpa Aisyah. Dah jumpa Aisyah. Wait, let. Dugum dah sampai. Semangat dah. Habis macam mana? Okey. Saya seronok dah sangat naik. Okey. Shoot.